Kita ni ada wawancara yang akan kita bawakan Juga menarik wawancara kita pada hari ini Iaitu pelancaran Hari Pemulihan Antarabangsa Sinar uh -huh. Menuju Pemulihan Kita ni jangan lepas pandang Dengan perkara-perkara yang memberikan kepentingan kepada kita uh -huh. Jadi inilah masanya untuk kita mengikuti wawancara kita Bersama narasumber kita Alhamdulillah sudah pun bersama dengan uh -huh. kita di Studio 4 pada pagi ini Kita bersama dengan Yang Mulia Abdul Halim bin Haji Muhammad Selaku pegawai narkotik kanan Assalamualaikum Tuan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Alhamdulillah, khabar baik. Alhamdulillah. Jadi sebetulnya kita akan membicarakan mengenai dengan satu tajuk sinar menuju pemulihan ya tuan ya. Mungkin saya akan tanyakan terlebih dahulu satu soalan mengenai dengan tujuan utama sambutan hari menentang penyalahgunaan dadah dan penyebaran dadah haram sedunia serta kaitannya juga sebetulnya mengenai dengan hari pemulihan antarabangsa ini tuan. Mungkin dapat kongsikan. Okay. Uh, untuk makluman puan-puan dan penonton semua, um, sambutan Hari Menentang Penyalahgunaan Dadah ini disambut di seluruh dunia uh -huh. pada setiap 20, 26 Jun dan uh -huh. tujuannya adalah untuk meningkatkan kesedaran tentang bahaya dadah dan ianya juga adalah salah satu usaha untuk um, kita ni um, membentras kegiatan dadah. Sama ada dari segi pengedaran ataupun penyalahgunaan dadah mm -hmm. dan uh, kaitannya dengan uh, sambutan Hari Pemulihan Antarabangsa. So sambutan Hari Pemulihan Antarabangsa ini uh, baru saja diperkenalkan di Brunei pada tahun ini mm -hmm. dan tujuannya adalah untuk menekankan tentang pentingnya sokongan keluarga dan masyarakat terhadap mereka yang sedang menjalani pemulihan so dalam konteks ini pemulihan dadah Mm -hmm. okay. Jadi uh, kalau tadi kita ni uh, mengetahui antara tujuan utama sambutan hari Menentang penyalahan, uh, penyalahan, uh, penyalahgunaan dadah mm. dan mm -hmm. juga penyebaran dadah haram Sedunia dan juga mempunyai kaitan dengan hari pemulihan antarabangsa mm -hmm. Jadi uh, kalau kita ni uh, maklum ya memang setiap sambutan memang ada tema mm -hmm. Jadi apa antara tema sambutan tahun ini dan bagaimana Ianya relevan dengan keadaan semasa di Brunei ini? tuan okay tema pada tahun ini adalah sinar menuju pemulihan mm -hmm. dan tema ini memang sangat sesuai dengan keadaan di Brunei pada masa ini mm -hmm. memandangkan masih terdapat mereka yang sedang menjalani pemulihan dadah mm -hmm. dan tema ini juga uh, menyeru agar semua lapisan masyarakat untuk memberikan uh, sokongan kepada mereka yang sedang menjalani pemulihan dan ini juga boleh memberikan bekas-bekas uh, pengguna untuk uh, mereka kekal dalam kepulihan dan indah lagi terlibat semula dengan penyalahgunaan dadah. Okey. Jadi sebetulnya kalau kita ini melihat mengenai dengan tajuk yang kita bawakan pada pagi ini Sinar menuju pemulihan dan ia memang bersangkut-paut dengan uh, penyalahgunaan dadah Dan hmm. ia mungkin agak sensitif juga untuk kita ini bicarakan yes. Khususnya kepada penyalahgunaan yang mungkin berada di luar pada ketika ini hmm. yang menyaksikan Dan uh, bagi pendapat Tuan sendiri mungkin dari segi pendekatan Pemulihan dadah di Brunei ini sejauh mana sebetulnya keberkasanannya? Silakan Tuan Uh, sebelum saya menerangkan mengenai dengan pendekatan dan juga uh -huh. keberkesanan so Saya ingin memaklumkan kepada puan-puan dan penonton semua Di negara Brunei Darussalam ini terdapat dua jenis perkhidmatan pemulihan dadah yang uh -huh. ditawarkan kepada masyarakat uh -huh. Yang pertama iaitu uh, program pemulihan dadah di skim pengawasan Dan yang kedua adalah uh, program rawatan di pusat al-islah So beza di antara keduanya ini adalah uh, kalau sekiranya program rawatan di skim pengawasan mereka yang menjalani rawatan ini <coughs> uh, mengikuti program tetapi masih lagi menjalani kehidupan seperti biasa di luar. Mm -hmm. So manakala mereka yang menjalani uh, program pemulihan di pusat islah, orang ini dikehendaki untuk menjalani tempoh pemulihan dadah di dalam pusat dalam masa dan tempoh yang ditetapkan. Okey, kalau dari segi uh, pendekatan, memang kedua-dua uh, program rawatan ini hendaklah berlandaskan Melayu Islam Beraja uh -huh. dan uh, ianya berbentuk holistik, iaitu ianya merangkumi program kerohanian pembentukan semula tingkah laku, mm -hmm. uh, program psikopendidikan. Uh. Program psikopendidikan ni contohnya seperti kelas-kelas rawatan iaitu pengendalian tekanan dan pengendalian kemarahan. Mm -hmm. Dan juga mm -hmm. ada kami ada menawarkan uh, program bengkel vocational dan juga kemahiran hidup. Dan uh, kalau akan berbincang mengenai dengan keberkesanannya, uh, Alhamdulillah walaupun terdapat segelintir yang relaps ataupun jatuh semula mm -hmm. mengikut statistik kami ramai yang telah menjalani tempoh rawatan dan pemulihan di Pusat Al-Islah mm -hmm. dan juga di skim pengawasan secara berjaya mm -hmm. Walau bagaimanapun memang kami akan sentiasa mempertingkatkan keberkesanan program rawatan ini dari masa ke semasa mm -hmm. Okay. kalau uh, tidak keberatan ya uh, dengan adanya dua mm -hmm. uh, tempat uh, pemulihan berkenaan mm -hmm berapa lama uh, mereka ni berada di dalam uh, di dalam pusat uh, tersebut pusat lah tersebut ya? okay. um mengenai dengan di dalam di pusat asilahan ya. ya so untuk maklumat puan-puan dan penonton semua di dalam di pusat Al-Islah ini ada dua jenis kemasukan mm -hmm. iaitu kemasukan secara mandatory dan juga kemasukan secara sukarela so oh. kalau sekiranya kemasukan uh, secara mandatory on average ia punya tempoh kelamaannya di dalam itu dalam menjalani rawatan adalah Uh, selama lebih kurang 18 bulan akan tetapi mereka yang memasuki pusat al-islah uh -huh. secara sukarela uh, diorang ini boleh menjalani rawatan di, dalam itu uh, lebih kurang dalam masa setahun sahaja mm so, ataupun tertakluk kepada prestasi diorang <coughs> kalau sekiranya prestasi diorang itu uh, memuaskan uh, mungkin tempoh uh, keberadaan durang di dalam pusat itu boleh lagi dipendekkan. Okay. Jadi di sini antara cabaran utama yang dihadapi dalam usaha mementeras penyebaran dadah haram dan hmm. bagaimana uh, kita ni boleh ataupun pihak tuan boleh mengatasinya. Okay. Um cabaran menentang penyalahgunaan dadah ni uh, bukan saja dihadapi di negara kita ni mm -hmm. akan tetapi uh, barang ini uh, dihadapi juga oleh negara-negara jiran. So antara cabaran utama yang kami hadapi masa ni adalah mm -hmm. uh, Penyeludupan dadah daripada luar negara. Oh. Itu pertama dari segi penguatkuasaan undang-undang. Yang kedua adalah pengaruh rakan sebayanya, terutamanya uh, remaja dan yeah. orang yang masih bersekolah mm -hmm. memandangkan masa peringkat ini mereka mudah terpengaruh dan suka ingin mencuba. Mm -hmm. Dan yang ketiga adalah stigma daripada pada masyarakat. So stigma daripada pada masyarakat ini biasanya dihadapi oleh oleh mereka yang sedang menjalani pemulihan dadah. So jika sekiranya durang ini rasa tersisih, durang ini merasakan stigma daripada masyarakat, mereka akan merasa tertekan dan apabila durang ini merasa tertekan, risiko durang untuk terlibat semula dengan dadah itu boleh meningkat. Atau mm -hmm. oh, antara cabaran-cabaran uh, yang dihadapi lah masa mm -hmm. ini. Dan ada juga usaha yang sudah kami laksanakan untuk mengatasi kalau dari uh, belok narkotik, uh, mengetatkan undang-undang uh, ber yang berkaitan dengan kegiatan dadah sama ada dari segi penggunaan ataupun pengedaran dadah. Mm -hmm. uh, kalau dari segi program rawatan, uh, kami memang itulah uh, ada uh, menghantar uh, staf untuk. Uh, apa membuat uh, lawatan sambil belajar untuk kita ni apa uh, mempelajari amalan-amalan terbaik mm -hmm. di luar negara supaya kita ni dapat meningkatkan lagi keberkesanan rawatan di dalam pusat dan juga kalau dari segi pendidikan pencegahan dadah memang itulah uh, kami memperbanyakkan aktiviti yeah. dan juga kami banyak melibatkan syarikat-syarikat uh, swasta dan juga jabatan-jabatan lain dalam sama-sama membantu kegiatan dadah di negara Brunei Darussalam ini. Okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah jadi sebetulnya kalau uh, ingin saya tanyakan secara peribadi tuan ya, kalau tadi ada menyebut mengenai dengan keberkesanannya di negara Brunei Darussalam ini mengenai dengan uh, pemulihan dadahannya, hmm. kalau kita ni melihat dari dua jenis uh, pusat ataupun skim yang telah pun hmm. uh, diadakan pada ketika ini uh, bagaimana kalau sekiranya mereka sudah lepas daripada pusat Al-Islam uh, Al Islam dan hmm. juga skim pengawasan hmm. itu, uh, adakah ada skim mungkin pemantauan dari segi um, melihat bagaimana potensi mereka apabila sudah selesai daripada uh, orang selesai daripada hmm. mengikuti projek uh, ataupun program-program di Al Islam? Okay. Macam mana tak? So <coughs> untuk makluman puan-puan dan penonton semua, uh, memang kalau sekiranya seseorang individu atau menjalani uh, tamat menjalani tempoh rawatan di pusat alislah mereka ni dikehendaki untuk mengikuti skim pengawasan mm -hmm. secara mandatory dan uh, kalau mandatory ni biasanya diorang akan menjalani skim pengawasan selama 2 uh, tahun mm -hmm. itu ataupun 24 bulan lah. dan selain daripada program-program rawatan diorang ni juga Memang akan diassign lah seorang kami panggil SO Supervising Officer uh -huh. untuk membuat pemantauan dekat terhadap uh, Durang punya aktiviti aktiviti di luar. So me, kami uh, Durang ini mesti memastikan yang Durang ini indah berindah apa berkawan sama bekas bekas pengguna uh -huh. dan juga. Tinggal di tempat-tempat yang berisiko tinggi hmm. dan Durang ani juga dikehendaki untuk uh, melapor seminggu sekali di bahagian pengawasan hmm. lah, Biro Kawalan Narkotik hmm. dan juga Durang ani akan diambil contoh air kencing secara rambang. Jadi so, hmm. ini adalah salah satu uh, apa, uh, program uh, ataupun hmm. cara untuk memantau. Agar Durang Ani tidak lagi terlibat semula dengan penyalahgunaan dada. Oh, yeah. Jadi antara peranan komuniti dan juga keluarga dalam menyokong usaha pemulihan dan juga pencegahan uh, dadah ini tuan. Okey, kalau dari segi pencegahan keluarga memainkan peranan yang sangat penting mm -hmm. pasal Durang Ani tahu orang yang paling terdekat mm -hmm. dan keluarga terutama sekali ibu bapa, orang hendaklah membuat pemantauan dekat lihat siapa dengan anak-anak durang ni berkawan dan pantau apa aktiviti-aktiviti harian yang durang buat dan dalam masa yang sama durang ani juga mesti menjadi contoh teladan di samping itu sekolah juga guru-guru hendaklah menyampaikan message tentang bahaya dan juga kesan negatif jika sekiranya seseorang atau um, terlibat dengan dadah. Mm -hmm. Dan jual itu uh, dari segi pencegahan. Kalau dari segi pemulihan, komuniti uh, uh, mm -hmm. dan masyarakat ini memainkan peranan pentinglah untuk kita ni mengurangkan stigma masyarakat atau mm -hmm. dengan melibatkan bekas-bekas pengguna ini untuk membuat aktiviti-aktiviti yang sihat dan berfaedah. Ini mm -hmm. contohnya adalah seperti uh, kempen kebersihan uh -huh. uh, riadah sukan bersama keluarga dan sebagainya. So uh, dengan uh, adanya aktiviti-aktiviti seperti ini uh, ianya boleh mengurangkan risiko orang untuk terlibat semula dengan dadah dan juga membantu durang untuk berintegrasi dalam masyarakat agar orang ini menjadi uh, rakyat yang berguna kepada uh, bangsa dan negara kita ni. Okay, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi begitulah juga uh, penjelasan yang sangat terperinci ya yang dapat kita ni uh, kongsikan bersama mengenai dengan uh, tema sinar menuju pemulihan. Jadi untuk seterusnya tuan mungkin dapat kongsikan apa harapan daripada Biro Kawalan Narkotik sempena Majlis Pelancaran Hari Pemulihan Antarabangsa ini. Silakan tuan. Ya, okay, uh, harapan Biro Kawalan Narkotik uh, kami ingin menyeru semua lapisan masyarakat untuk Bekerjasama dalam dadah mm -hmm. dan juga membantu mereka yang sedang menjalani pemulihan. So kita ni perlu tahu bahawa pemulihan dadah ini adalah pemulihan sepanjang hayat. Mm -hmm. So kita durang ini memerlukan sokongan yang berterusan dan insyaallah kalau sekiranya kita ni uh, sentiasa memberikan durang bantuan dan sokongan, ha, sama ada dari segi pekerjaan ke ataupun dari segi sokongan moral ke. Mm -hmm. Ianya boleh membantu durang untuk inda lagi terlibat dan jika sekiranya durang ini inda lagi terlibat dengan dadah ianya boleh menjadikan negara kita ni nyorang semakin aman dan juga bebas daripada jenayah. Mm -hmm. Jadi uh, tuan kalau tadi tuan mengatakan ada adanya sambutan hari menentang penyalahgunaan dadah ni, sesentuhnya mm -hmm. sesentunya ada aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan. Mm -hmm. Jadi bila tadi melihat antara aktiviti-aktiviti ini, ah mm -hmm. uh, adakah uh, ianya akan uh, aktiviti itu dibawa juga mereka yang mem, apa masih lagi membuat rawatan di pusat pemulihan. Adakah aktiviti-aktiviti mm -hmm. daripada pihak tuan tu orang ini ikut serta juga? Mm. Uh, eh uh, setakat ani eh uh, memang ada yang kami eh uh, apa memang ada yang kami melibatkan durang untuk yeah. mengikuti program-program uh, ani -program lah uh, hari menentang penyalahgunaan data sedunia ni tapi eh uh, buat masa ni memang belum lagi expose benar pasal eh uh -huh. um, kami tahu kalau sekiranya kami durang uh, ani eh uh, pada ni kalau sekiranya durang ani Mengikut aktiviti-aktiviti di tempat-tempat awam, mm -hmm. durang ini memang memang durang akan uh -huh. rasa macam uh, stigma tu orang uh -huh. masih ada, yeah. yes. so, jadinya durang takut kalau sekiranya ada pandangan negatif arah durang ini takut uh, macam contohnya peluang pekerjaan atau terhad mm -hmm. apa, so. tapi kalau sekiranya kan, ya apa kan ikut memang kami nada tiada halangan untuk uh, membawa durang untuk mengikuti aktiviti-aktiviti penyalahgunaan dadah. Ya. Alhamdulillah. Okay. Jadi sebenarnya dengan uh, penonton uh, bagi audiens yang telah menyaksikan wawancara kita pada hari ini pelancaran hari pemulihan antarabangsa uh, sinar menuju pemulihan dan juga uh, satu pertanyaan di sini tuan ya um, itu daripada pihak tuan sudah jelaskan. Yes, yes. Jadi uh, mungkin ada saranan ataupun uh, pandangan untuk masyarakat kepada mereka. Sebab tajuk yang tadi bincangkan hari ini sinar menuju pemulihan. Hmm. Ini khusus uh, macam so. kami eh ya, sebagai masyarakat hmm. uh, untuk memberi sokongan kepada mereka ni. Okay. So seperti yang saya katakan tadi uh, saya menyeru semua lapisan masyarakat ah yeah. ha, untuk kita ni sama, sama lah sama-sama kita ni menyokong mereka mm -hmm. yang sedang menjalani pemulihan. Kita ni mesti perlu tahu bahawa yeah pemulihan dadah ini memberikan sokongan terhadap dorongan ini adalah pendekatan Hall of Nation ataupun mm -hmm. Hall of Nation yang mana ianya melibatkan semua pihak bukan saja BKN mm -hmm. dalam membantu agar dorang ini pulih dan mm -hmm. kalau sekiranya durang pulih insyaallah ia dia punya, boleh menjadikan kita ni punya negara ini mm -hmm. bebas daripada bebas daripada dadah Alhamdulillah. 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 Jadi diari ya, audiens penonton yang dapat kata di bawakan wawancara kita pada hari ini pelancaran Hari Pemulihan Antarabangsa Sinar Menuju Pemulihan. Jadi tuan mungkin adakan menambah lagi atau macam mana? Alhamdulillah setakat ini. Terima kasih. Alhamdulillah. Jadi kita rasa memang sampailah ha tujuan dan maksud yang akan dikongsikan bersama dengan kami dan juga para penonton di luar sana mengenai dengan pelancaran Hari Pemulihan Antarabangsa sebetulnya pada 26 hari bulan Jun hari ini, Khamis 2025. Alhamdulillah. Jadi untuk itu kita ucapkan juga terima kasih terhadap Tuan kerana memberikan masa dan juga peluang uh -huh. untuk bersama dengan kami dan juga ada penonton di luar sana bagi mengongsikan tajuk Pelancaran Hari Pemulihan Antarabangsa Sinar Menuju Pemulihan. Terima kasih sekali lagi Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.